Sediakan 5 keping tahu. Setiap keping dipotong 4 bahagian. Tahu yang dipotong dibelah lagi dalam bentuk V. Kemudian masukkan bawang merah dan daun sup yang telah dicincang ke dalam mangkuk oren iaitu daging ayam dan mangkuk merah daging yang tidak halal. Tahu sumbat ini boleh disediakan dalam dua bentuk iaitu untuk Muslim dan non-Muslim. Masukkan garam 1 sudu teh, sedikit ajinomoto, 2 sudu kicap cair atau kicap pekat. Jika anda inginkan tahu itu berwarna gelap, gunakan kicap pekat. Jika nak yang berwarna putih, gunakan kicap cair. Kemudian masukkan lada sular. Gaulkan semua bahan itu sehingga sebati. Seterusnya, masukkan daging ke dalam tahu tersebut. Susunkan tahu itu dalam dulang dan kukus selama 30 minit. Jangan lupa masukkan sedikit air dan taburkan air itu di permukaan tahu supaya daging yang ada di dalam tahu itu cepat masak. Akhir sekali, kukuskan tahu itu sehingga 30 minit dengan api sederhana besar.
Jika Anda rasakan tahu itu kurang masin, jadi boleh tambahkan garam atau kicap cair ke dalam kuah tahu tersebut. Selepas bahan itu ditambah semula, pastikan Anda kukus selama 2 minit. Jadi itu saja berkaitan dengan daging kukus. Gunakan daging ayam dan juga daging yang biasa bangsa lain guna, yang tidak halal. Halal dengan tidak halal. Jadi cara penyediaan dia adalah sama. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Bye-bye.